kena slip disk tu, stop sekejap tak buat live, abang gaji balik. Dia macam bukan kerana orang cakap, abang rasa macam macam tak best lah. Kita buat lepas tu orang bagi, itu daripada orang bagi, abang pun tak payah bagi. Tapi orang tetap nak campak juga gift tu. Tetapi ada yang, ada juga yang TikTokers yang ambil kesempatan memang meminta terus. Tapi bagi abang macam, kita fikir orang ni kerja cari duit, dapat gaji cukup bulan, gaji RM1,000, contohlah gaji RM1,000, RM500 dia beli coin, lepas tu bagi. Sampai bila benda tu macam tu? Itu daripada segi yang pemberi. Yang menerima ni abang rasa macam menerima tanpa apa? Tanpa ada buat apa-apa. Jadi di situ bila abang ada sub agency ni, ada host ni, abang galakkan host abang, termasuklah abang cakap dekat pakcik sendiri, kita kena tanamkan sifat pada diorang ni. Diorang kena create content, jangan suka-suka. Jangan orang cakap saja buat live, tengok depan tu orang tanya jawab soalan, harapkan orang memberi. Itu memang macam meminta zakah, dan benda tu pun tak elok. Dan kalau berterusanlah benda macam tu, dia dia dah TikTok ni dah tak ada kebaikan dia, dia lebih kepada keburukan. Semua orang akan perception, pemikiran orang cakap ini kerja dia, dia masuk TikTok. Sebab kita ada sebut, masuk TikTok menjana pendapatan. Tapi pendapatan jangan kita tunggu nak mengemis, sebab di luar negara banyak dia gunakan budak kecil tanpa plaster, balut kepala, anak sakit, orang pun bantu bagi. Tapi di Malaysia ni dia terlalu strict. Apa benda pun tak boleh. Sampai abang masak sendiri tak boleh benda tajam, tak boleh benda seksi, asap rokok tak boleh nampak, banyak benda yang tak boleh. So daripada situ kita mula mendidik, biar buat yang proper content supaya diorang menjana pendapatan yang berkat dan tidak macam minta zakah.